Sini ada automated car park system yang paling besar dalam Asia. Hello kawan-kawan, nama saya Nice Care Clement. Hari ini, I bawa you tengok high quality, high technology, freehold condo. Sekarang, I introduce developer kita. Developer ialah Beverly Group, dia ialah under Singapore developer. So, dia ada development di Singapore, Brunei, China dan Malaysia. Dan dia ada corporate dengan dua company ialah Mapletree dan Lysan. Mapletree ialah developer, Singapore punya developer juga. Dia buat itu Vivo City di Singapore, macam Malaysia punya KL Pavilion. Dan Lysan ialah company di Hong Kong. Dia buat music, cinema, hotel, entertainment ini semua. So dia akan bawa hotel punya facility style into project ini. Yang semua ni ialah developer ni Beverly Group completed project dalam Malaysia. Kita boleh tengok di Wang San Maju ada Lexa, Fera dan Hena. Semua ni sudah fully sold. Dan kita punya landmark project di KLCC, nama dia Mark Residence. Ada lagi Ceras punya 28 Boulevard dan Sri Kembangan ada One Equine dan Equine. Development ini ialah kita punya last phase. So sini ialah small township. Developer dia rename area sini panggil Quad Wang San Maju. For example, Publica. Lokasi sana actual ialah Solaris Dutamas. Tapi kita orang pergi sana panggil sana Publica. So in the future, sini Wang San Maju, kita orang panggil sini Quad Wang San Maju. Kondo ni ada automated car park system yang paling besar dalam Asia. You tak pernah tengok automated car park system? Jom tengok VCR. Selain automated car park system, kita punya guardhouse bukan guna access card, bukan guna RFID. Kita punya guardhouse guna car plate recognition. Lepas tu, kita ada rain harvesting dan solar energy system. So, dua-dua ni, dia akan kumpul air dan electric guna di common area. So, kita boleh jimat air dan electric. Yang semua ni ialah top 4 selling point dalam projek ni. Kondo ni ialah developer ini punya last phase project, freehold project di Wang San Maju sini. November kita boleh pilih unit. So untuk early bird customer, kita ada bagi special package dan free partial furnish. Early bird customer pun ada priority, boleh pilih unit dulu. Kalau you ada berminat untuk projek ni atau you nak tengok showroom, boleh contact Nice Care Clement saya sekarang.
Kita jumpa di showroom.